Awak. Saya tengok weh, suka. Ya. Yeah. Mariam. Mariam nak pergi mana ni? Nak pergi rumah Tok Nung ke? Ni rumah Tok Ning, lepas tu rumah Tok Nung kau. Oh. Tengok dia tengok. Tengok tidur lepas tu. Tok ajak cakap kau. Tok ajak cakap. Princess. Oh ya Allah. Ni rambut ni. Okey, nak game atuk kan? Ang game deh. Tok. Dekat rumah Toki. Toki. Dengan Tok Nek. Yes. Kita tunggu di rumah Toki je. Yes. Kita nak game Toki je. Ni. Awak Iskandar. Iskandar tengok sini. Iskandar tengok sini. Iskandar. Okey. Hajar sini, Hajar. Apis. Apis macam mana? Okey. Ni tidur. Ni balik ke? Balik ngebah. Bye. Ha, boleh. Steker boleh. Ha. Hari ni kakak Amni pergi dengar pot kopi dia. Pergi dengar pot kopi hari ni. Lambat sangat ah, kena tunggu Pak Kafe ngajarlah kereta. Bye. Okay, bye. Assalamualaikum. Beginilah saya setiap hari. Berhenti depan ni. Kedai untuk disewa. Itu sejarah dah sampai ke sana hujung kali. Dah suya lagi. Ada tengok kedai dah di sini. Ariana, Elia Maisara. Ini dah. Fish Barbershop. Arabella. Lepas tu, hujung suya. Soya. Okay. Soya tiga pintu eh. Tempat makan, tempat beli makanan, tempat beli air. Okay. Allah, pisang kaki pula. Eh, sungguh hamba tak pernah makan pisang kaki. Sungguh pun. Apa panggil dia pisang? Dia ke panjang macam pisang tu? Oh, itulah. Dia macam tomato ke apa ni? Nama putih dia bersimbang. Bila nama Melayu dia pisang kaki. Kita makan eh pisang kaki ni. Bismillah. Ha? Macam hebat. Biasa je. Sawo, tak kira banyak. Oh, ya kan sebab sawo lah. Apa boleh makan? Ha? Boleh makan. Boleh kata dah dengan tu, oh, tawo pun tak kata. Tak tahu. Tak muka lah. Ya, wahim ikan. Kalau dia masuk ilang bag. Kau kerja kan dekat dia jemur kau, kering kau. Dia jemur jadi kering. Jadi macam dia, macam kakak kering macam ni. Thank you.
Pagi dah. Terima kasih, Jua. Terima kasih. Terima kasih. Tidak apa. Dia nampak kita macam gelap. Terima kasih. Kamar jumpa pen. Ambil lain. Tengok pukul lepas tengah baru kita nak makan nasi. Hari ni nasi lauk kari ayam. Oh, terima kasih lah. Terima kasih tu, okey. Terima kasih. Bismillah. Ini mungkin tak tahu tu. So, kebiang sekali kan macam mana ni. Okey. Terima kasih. Okey, selamat pulang. Selamat pulang.